saya banyak cerita juga. Banyak pelajar-pelajar yang terkorban di situ. Kami ni terpaksa masa tingkatan 3 paksa PMR lah. Ya. Tak boleh buat lah sekolah ni. Terpaksa pindah ke sekolah menengah agama Magung. Bersama Penuhan bawa semua budak-budak kan. Kejadian itu seperti baharu berlaku semalam, pedihnya masih berbekas sehingga kini. Itu kata Halimah Wahab, guru matematik Sekolah Menengah Agama SMA Taufiqiyah Khairiyah Al-Halimiyah atau Pondok Pak Yah, Padang Lumat. Dalam tragedi yang berlaku pada 22 September 1989 itu, 8 blok asrama papan yang menempatkan 600 pelajar musnah akibat kebakaran yang dipercayai bermula dari blok E sebelum merebak ke 7 blok asrama lain sehingga mengorbankan 27 pelajar perempuan. Walaupun peristiwa itu sudah menjangkau usia 30 tahun, tragedi itu masih berlega-lega dalam ingatan Halimah 61 tahun kerana ia berlaku ketika beliau masih berpantang selepas melahirkan anak ketiganya. Sementara itu, bekas pelajar yang terselamat dan kini mengajar di sekolah yang sama, Siti Jamilah Mamat Hassan, 42 tahun berkata, ketika kejadian beliau hendak tidur selepas melakukan qiyamulail sebelum dikejutkan pelajar senior. Apa? Kenapa cikgu masih kekal mengajar di sini walaupun tak pasal takut ke apa? Saya satu ni buat azam saya lah nak bangun sekolah agama ni, nak bagi khidmat lah. Lagi pun umur saya berdekatan kan, dekat dengan sekolah. Lepas tu azam nak bagi sumbangan kat pelajar sekolah agama. Tengok masuk lagi lagi dah sebelum ni. Bila tengok gambar pun semua tu, pasal apa? Pasal macam sedih juga lah sebab banyak yang daripada sekolah ni ambil yang meninggal sebab kebakaran. Lepas tu adik, betul-betul.